Assalamualaikum. What's up, boss? Saya Fidak Muntazah dari Bootcamp Revolusi Online. Okay, so sudah masa saya umumkan pemenang segmen hashtag Tanya Bro. Okay, so saya akan umumkan tiga pemenang ni dan tiga soalan ni dalam tiga video. Okay, because yelah, buat apa saya suruh you tanya soalan lepas tu saya tak explain as much as possible. Okay, so video yang pertama iaitu soalan yang pertama ataupun pemenang yang pertama untuk hashtag Tanya Bro ni, okay, ialah okay, so daripada Halif Bustaman. Congratulations, boss. Okay, tanya. Boss berpeluang untuk memenangi salah satu daripada e-book saya. Boss boleh pilih sama ada e-book masterclass. Bukan masterclass. E-book 13 rahsia Facebook ads, okay? Dan ataupun e-book ini bukan template copywriting jana duit. Okay, so dua-dua e-book ni you boleh pilih mana-mana satulah. Alright, boss Alif. Now, sekarang masa untuk menjawabkan soalan boss ni. Sebab saya suka soalan boss ni sebab dia soalan yang personal. Dan dia menyentuh sedikit jiwa saya because this is my passion. Saya suka digital marketing ni and saya memang suka sangat digital marketing ni and ini memang passion saya sejak daripada 10-11 tahun yang lepas. Sejak 2008. Okay, so saya punya kerja, tempat kerja yang pertama yang saya dapat rasa the taste of being a digital marketer is with Tune Money sebenarnya. So Tune Money tu dulu, dia panggil Tune Money lah. Dulu project saya ialah Tune Insurance dengan AirAsia Big. So bila launch je AirAsia Big, saya tukar kerja. Okay, so AirAsia Big tu saya punya project which I am very proud of. Okay, so anyway, so saya belajar digital marketing ni memang by hand lah. Kira memang daripada experience, memang ada hands on. Memang dulu tak ada tau macam, you know, cikgu-cikgu, you know dekat even dekat the States ataupun dekat Malaysia ni dulu tak ada. Dia tak ramai. So saya belajar melalui kesilapan, saya belajar melalui cabaran-cabaran kan. Ni kata apakah cabaran terbesar? Saya belajar dengan orang yang macam saya punya partner, saya punya vendor, saya punya agency dan sebagainya. Diorang yang ajar saya. Okay, so saya belajar tu memang first hand. And then saya kadang-kadang saya belajar, saya dapat pergi kursus ke Facebook, Google dan sebagainya. Alright, now apakah cabaran terbesar? Okay, cabaran terbesar saya sebab apa tau? Disebabkan digital marketing ni dia best sebab dia ada data. Simple dia macam ni. Kalau kita menjual dekat website, okay, sepatutnya kita ada website tu, kita dah connect dengan Google Analytics. Dengan Google Analytics ni kita boleh tahu berapa ramai orang masuk dalam website, berapa orang pergi ke page A, ke B, ke C, ke D, ke E, ke F dan sebagainya sampai dia check out. Berapa orang drop out, berapa orang jatuh daripada page A, B, C, D, E, F dan berapa orang check out, berapa orang purchase dan sebagainya. So masa awal-awal buat digital marketing tu sebenarnya kita belajar kan. Tapi after 1 or 2 years kita dah boleh start forecasting and semuanya dekat tangan saja. Okay, in order untuk saya mendapatkan sales sebanyak let's say RM100,000, saya kena dapatkan transaksi berapa banyak. Okay, kalau RM100,000, maksudnya RM100,000, let's say satu customer dia akan spend RM100, maksudnya saya kena dapatkan 1,000 orders, 1,000 transaction. Okay, daripada 1,000 transaction tu, maksudnya 1,000 orders tu, saya kena make sure orang berapa ramai masuk ke website. Website tu ada conversion rate. Gitu. So standard website ataupun e-commerce, standard benchmark dekat international ni, dia ada 3%. Okay, dia lebih kurang 3%. Okay, ini across all industries lah. Okay,
Tak kisahlah dia makanan ke, dia pakaian ke dan sebagainya. So dia kena macam more or less lebih kurang 3% secara purata. So anyway, daripada situ saya boleh control berapa ramai perlu masuk ke dalam website. Dan berapa ramai tu, saya kena pandai menggunakan Facebook Ads, Instagram Ads, Google Ads, SEO, influencers, blogs dan sebagainya, YouTube dan sebagainya. Semua benda-benda yang kita buat ni, sama ada dia paid advertising ataupun what do you call that, organic, masuk ke website ni, saya kena make sure dia berkualiti. Now, cabaran ni bukan benda-benda ni. Okay, yang ini ialah cabaran. Tapi ini bukan cabaran besar, ini cabaran kecil sebenarnya, okay, pada saya. Sebab saya suka buat benda-benda ni semua. Cabaran terbesar dia ialah macam ni. Fidaus, saya tahu you boleh fokuskan benda ni. Boleh tolong fokuskan tak untuk setahun? Boleh fokus tak untuk hujung bulan ni? Boleh fokus tak untuk quarter ni? Boleh fokus tak untuk macam 3 tahun akan datang? Okay, ini cabaran terbesar tau you. Ramai orang yang tidak buat benda ni. Forecasting, planning. Okay, saya boleh macam, you know, masa saya dekat Go Shop dulu, saya tak tidur malam buatkan forecast, quarterly forecasting, yearly forecasting untuk board of directors. Sebab benda ni dengan data, benda ni dengan numbers dan sebagainya. Bila you dapat forecast, barulah you boleh plan apa kempen-kempen yang you perlu buat untuk tarik orang masuk ke website. Dan dalam website tu, you boleh plankan apa promotion yang you kena buat, apa produk yang you kena jual dan sebagainya untuk orang check out you. Okay? Tapi yang check out tu probably ialah new customers. Dan you kena plan dalam new customers tu supaya dia menjadi dia menjadi returning customer. So you kena plan kan promotional, CRM you, customer relationship management you dan sebagainya. Ini cabaran terbesar. Dan saya bila tiap-tiap kali bulan Oktober, saya jadi macam okay, bulan Oktober je sebab kita dah plan untuk next year you. Okay Boss Alif, so itu ialah cabaran terbesar saya sebagai digital marketer. Actually this cabaran, dia antara cabaran yang terbesar untuk sebagai seorang marketer lah, to be honest. It's not just digital marketing, it's for traditional marketing ke, yang macam you know, ataupun yang brand person ke dan sebagainya. Forecasting sales, forecasting results ialah satu kerja yang sangat berat. Benda tu akan jadi satu bible, akan jadi satu kitab untuk you follow untuk tahun depan. Tapi dia bukan fix, dia boleh, dia sepatutnya flexible enough for you to macam change. Macam tahun ni kita ada PKP kan, tiba-tiba ada COVID. So kita dah fokus, yes. Tapi bila masuk bulan 3, 4, 5, kita kena macam, alamak macam mana ni? Cepat-cepat tukar. So budget yang traditional marketing masuk ke online, online naik. Cover. Okay. So anyway, itu sahaja untuk kali ini. Saya harap dapat menjawab Bos Halif, Bos Taman. Saya akan saya akan connect dengan Bos Halif, Bos Taman ni untuk bagi dia punya hadiah. Alright. So untuk mereka yang belum berpeluang untuk menang, jangan risau. Next week insyaAllah ada lagi. And kepada mereka yang baru dapat tahu pasal segmen hashtag Tanya Bro, please follow saya dekat Instagram at Bukian Revolusi Online. Okay, so saya akan cuba buat sekerap mungkin, setiap hari Rabu. Okay, selama 24 jam saya buatkan stiker tu. And you tanyalah apa-apa yang you nak tanya. Alright, saya akan cuba jawab sebanyak mungkin. Thank you so much. Assalamualaikum. Okay, soalan kedua, soalan ketiga akan ada selepas ni. Bye.